Animals and their baby names. Ant. Antling. Cat. Kitten. Cow. Calf. Deer. Fawn. Duck. Duckling. Eagle. Eaglet. Elephant. Calf elephant. Fish. Fry. Fox. Pup. Frog. Tadpole. Tiger. Cub. Rabbit. Bunny. Pig. Piglet. Chicken. Chick. Goose. Gooselings. Horse. Foal. Sheep. Lamb. Kangaroo. Joey. Butterfly. Caterpillar. Camel. Calf. Dog. Puppy. Gorilla. Infant. Buffalo. Calf. Wolf. Pup. Goat. Kid. Billy. Monkey. Infant. Peacock. Peachick.